Oh, hak ni gila-gila. Kita buat standard, buat standard. Okey, bos. Berapa? 80. 80 ah. Untuk lima 80. Oh, okey. Okay. Thank you. All right. Okay, apa? Thank you. Macam mana? Huh? Order mana? Shopee. Oh, dia. Kita. Barang yang beli, barang aku yang beli. Apa cerita? Ni betul-betul nak main balik ni. Main balik. Dah pakai 180, geng. Dah pakai 180. Kita down balik. Okay. DT standard je, geng. Piston DT standard. Tak ada. Dia Shopee. Bertambah lah, Milena. Itulah full stroke. Full stroke. Water pump normal lah. Apa kata join aku main ni? Jom abang, lah. Abang sponsor saya dinamik ke? Oh, hanya dinamik je ni. Sebab lebih. Gila babi. Dinamik tak boleh pakai DT. Tak apa. Boleh pakai DT ke dinamik? Boleh kot. Boleh kot no? Piston ni geng. Piston standard lah. Standard. Standard lah. Standard DT. Eh, aku tak pakai seatbelt lah. Tak lagi. Nak buat vlog. Allah. Seatbelt. Atau ya. Terus. Allah. Malam ni kita hantar kat Ali. Hantar blog, hantar hit. Biar Ali pergi buat. Tengok macam mana. Okay, sekarang ni 1DT. Nanti saya simpan blog tu. Nanti saya cari setting ngam-ngam. Okay. Pakai hat ni. Pipe standard. Okay kot. Tak mau pipe standard. Saya cari pipe barrel satu. Oh, garang. Ini ni lah. RM50 lah piston. RM50. Piston white, piston hang mahal kot. RM50 lah piston. RM50. Tukar ring ni RM80. Tapi beli Shopee murah lagi lah. Shopee satu set baru RM70. Alah, beza 10 ya. Sabar, water pump lah. Nanti kita buat cun-cun kan. Water pump tu aku set bearing dia C3. Nampak siapa? Water pump bearing C3 aku buat kan. Kau-kau kena buat eh. Laju sangat aeroposi. Laju sangat. Dah nak bocok kan. Saya pun tak boleh. Saya kalau keluar saya barang, saya punya barang nak cari. Okay. Alright, jom lah. Nanti dah kita tak kali makan ni. Let's go. Alright, assalamualaikum geng. Apa khabar semua? Semua kena sihat-sihat selalu. Okay, yeah boy. Alright, so hari ni petang eh. Saja nak keluar dari jalan. Nak pergi topak minyak lah. Okay. So, piston dah beli. Dan juga blok dengan head saya dah pergi hantar dekat Ali. Okay. Tunggu nak siap ya geng. Ha, saya pun piston standard ya. 00DT. Sekarang ni 1DT. Boleh je saya bawa piston ni pergi kat Ali. Suruh ribu blok tu. Tapi blok tu saya nak buat blok santai-santai. Okay. Ha, nanti kita tak payah nak ribu-ribu gila-gila sangat. Ha. Blok ni nanti saya cari tune dia. Di mana semua ada ni. Okey. Lembut. Okey. So itulah dia. Dah hantar blok.
harapnya blok tu Ali poting. Saya percaya kat Ali, saya hantar blok saya lah. Tu ketul emas tu, blok tu ketul emas tu. Ha, untuk geng itu stroke lah, tak ada apa pun. Ada yang tanya saya, kenapa saya hantar blok tu kan? Tak sayang ke blok tu? Sekejap, okay, belum. Tak sayang ke blok tu? Macam mana cakap? Saya ni bukan jenis nak simpan barang lah, geng. Saya ni kalau saya pakai, saya pakai. Oi, saya ni jarang lah nak simpan-simpan barang. No, tambah memang lah blok tu saya sayang. Ikutkan nak beli blok lain lah. Tapi bagi saya, kalau contohlah saya simpan barang tu, tiba-tiba dah simpan-simpan lama, rosak, tak boleh pakai dah. Oh, malah kan. So, better saya punya style, guna sampai habis. Putih lagi tak? Motor saya kena cek macam-macam. Minyak tuti lah, minyak petrol lah. So, itulah dia. Sebab tu kita hantar blok tu pergi kat Lee. Nak sikit minyak? Penuh lagi lah. RM1 lebih ya. Wih. Lagi satu saja. Saya kan saya tu tukar pilot baru kan. Motor bawah dia ringan. So nak check tengok. Okey tak okey, minyak jimat tak jimat. Jimat sikit daripada hari tu pun dah okey dah. Itulah plan saya. Okey. So sekarang ni jom nak pergi Masyami pula. Lepas tu kita keluar ronda. Saja ronda petang ni, tak tahu pergi mana pun. Maybe nak pi mana orang berkata Mata Mendari. Ha, RM10. Jom. Rumah Syami ya. Ha, apa tengok ah? Ha? Beza setup saya ni yang dulu-dulu ah. Ha? Bawah dia, bawahnya boleh clean lagi ni. Ha, dia tak ada bot, dia tak ada blur macam dulu. Okey, nak saya kasi pulas ah. Ha? Kah itu kan kalau nak pulas, kena pulas lebih kan, baru dia rok pian kan. Nampak? Ah, bawah okey. Tapi kalau bubuk tu normal lah. So top blok ni pun nanti saya akan cari setup lah. Saya akan cari setup cun-cunnya. Dia 125 ni kita kena cari tu je. Kita jumpa lah rumah Syamil tu. Tak kira apa-apa. Saya sambung lah. Alright. Ini saja santai petang ni. Berfikir-fikir nak bawa 125 tu naik ke mana. Apa rasa macam mana kan? Sebab tahun lepas kan dah bawa Y16 apa semua kan. So tahun ni macam nak bawa 125 eh. Harapnya setting semua, kena cari setting cepat-cepat. So minggu ni ialah naik ke mana untuk utara. Utara saya akan test dulu ni dengan blok ni. Saya rasa blok saya tu tak sempat siap tu. Tapi nanti kita try lagi ya. Tukar blok Y1 tu ha. So kita tengok macam mana. Nak kata dia kalau boleh jimat minyak sikit pun dah okey lah. Jangan apa. Bukan nak buat sampai jimat gila-gila kan. Ayah, ragu pun tak boleh. Aduh, pisang. Oi, berada ni siap tongkat kan. Bila nak kata punya lama. Tongkat tu oi. Kat situ je ke? Dekat mana? Dekat kedai depan tu? Haa. Syami bawa pi kena cendol. Macam ni shock apa? Thank you.
masuk terus. Oh, pit stop ni ya. Ah, kena boleh masuk. Ah, leka dia masuk. Okay, sampai. Jom. Saya ni tak gemar raksa tapi sekali peh. Peh. Banok lah, serius lah. Ah, jangan, jangan. Aku tak makan. Rancak cendera dia. Syami orang pot baik lah, geng. Ada matam dari. Oh, yang kayuh pada. Yang kayuh pada. Kalau apa straight ke sana tu nak pi ke Pantai Merdeka. Pasal ni sikit. Baik panjang ya. Oh, rancak. Saya rasa bukan ni. Udahlah. Jangan ubah tu. Kalau Abang Din Soya buat kan, saya buat. Saya ni tak makan sangat. Macam mana Syami nak review macam mana Syami? Dia pun pernah suruh aku buat video makan. Tapi aku ni tak makan. Memang buat apa sama ni? Kurang pedas kan? Cabai elok lah potong. Rasa tu? Saya kalau minta laksa, saya minta cabai. Ni bini aku suka laksa lah. Ha, kalau habis cendera tu makan ni balik. Dah saya sebab dia okay, kuah dia sedap lah. Ikan dia penuh. Tapi dosuk dia memang kena ada tu kan. Kalau tak ada tu dia tak jadi je lah. Troy.